Depa main semayang tapi depa duduk di luar. Nak komen? Ha? Nak komen apa? Komen apa?
Komen sikit. Tak ambil gambar pun, dia tepi ni komen. Komen apa? Komen lah pada kawan-kawan. Banyak banyak MKTI lah pun. Okay, pada semua kawan-kawan, tolonglah jaga imej Islam sama tuan-tuan. Jangan cemarkan imej kita tunjuk kat orang lain. Agama lain bahawa agama kita ni macam lemah. Tak ada peraturan, tak ada undang-undang. So tolonglah jaga sama maruah Islam. Orang semayang dalam, mereka tak semayang. Semayang buat apa kan? Ya, ya. Okey. Kawasan ini merupakan kawasan pot. Budak-budak remaja yang berpakaian solat, tapi mereka tak masuk solat berjemaat.